Lebih kurang 2,000 pengunjung termasuk usahawan serta agensi-agensi di Karnival Terengganu Maju Berkat Sejahtera TMBS mula membanjiri perkarangan pentas utama Padang Awam Binjai Kemaman. Program 3 hari ini dijangka dihadiri lebih 10,000 pengunjung. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan Dakwah dan Penerangan Negeri Terengganu, Haji Muhammad Nur Hamzah berkata, tujuan karnival ini adalah untuk menyatukan ummah daripada pelbagai bangsa dan kaum di setiap lapisan masyarakat. Karnival tersebut juga dijadikan satu platform penyampaian maklumat daripada pelbagai agensi kerajaan. Alhamdulillah, karnival yang kita adakan di seluruh negeri, tadi pagi petang tadi saya pergi dekat Dua Bandar, alhamdulillah juga mendapat sambutan, dan setakat inilah saya mendapat maklumat daripada agensi-agensi yang terlibat dan jawatankuasa yang mengurusnya, khususnya daripada UBDI sendiri sebagai pemantau dan pengemudi tentang program ini. Kita mendapat respon yang baiklah setakat ini. Beliau menyatakannya selepas melawat aktiviti gerai jualan usahawan dan pameran agensi-agensi di Karnival Terengganu Maju Berkat Sejahtera TMBS peringkat Dun Air Putih Binjai Kemaman.